Baiklah, video kali ini saya ingin review satu dokumentari tentang MH370 di Netflix. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel iBosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. So guys, Netflix baru saja keluarkan satu dokumentari tentang MH370 dan ia rilis hari Rabu pada tanggal 8 Mac. Jadi rancangan tu dia ada 3 episod. 3 episod. Saya sudah tengok ketiga-tiga episod maraton. Satu episod lebih kurang 45 minit. Jadi apa yang saya boleh simpulkan daripada dokumentari ini, banyak lagi sebenarnya maklumat-maklumat yang tidak pernah didedahkan sebelum ni, tapi didedahkan dalam dokumentari ini. Saya rasa benda yang baru, di antara benda baru yang saya dapat tahu melalui dokumentari ini adalah beberapa teori yang mereka jangkakan berlaku kepada MH370. Jadi berdasarkan teori, sebenarnya teori ini sudah lama berlegar, tapi teori yang dibentang ni lebih terperinci. Bagi saya, ia sesuatu yang bagus, yang baru, dan ia lebih kepada fakta dan data. Jadi kita akan review daripada episod 1, episod 2, episod 3. Kalau di episod 1, dia lebih kepada teori tentang bagaimana kapal terbang tersebut hilang disebabkan oleh juru terbang, iaitu Kapten Zahari. Jadi episod 1 dia ceritakanlah segala-galanya. Dia temu ramah beberapa orang keluarga. Dia ceritakan dari mana mula kejadian MH370 hingga hilang. Sehinggalah Perdana Menteri ketika itu, Dato' Najib Razak, mengumumkan yang MH370 telah berakhir di Lautan Hindi. Jadi di episod 1, menurut teori oleh seorang wartawan daripada Amerika, dia mengatakan kemungkinan yang menghilangkan kapal terbang tersebut adalah Kapten Zahari berdasarkan teorinya. Dia mengatakan Kapten Zahari merupakan juru terbang yang sangat berpengalaman, berbanding co-pilot yang dikatakan baru setahun jadi pembantu kapal terbang. Jadi berdasarkan teorinya, dia katakan ketika penerbangan terakhir, ketika berada di sempadan Ho Chi Minh, Kapten Zahari cakap good night MH370. Kemudian selepas itu Kapten Zahari menyuruh co-pilot untuk ambil minuman di belakang. Kemudian dia kunci pintu dan dia tutup komunikasi dan satelit dan mengurangkan oksigen di penerbangan, menyebabkan semua pengsan kecuali dia. Dan dia pun mengalihkan kapal terbang tersebut, dan berdasarkan teorinya dia membawa kapal terbang MH370 itu terus ke Lautan Hindi hingga terhempas. Dalam arti kata lain, dia bunuh diri dia bunuh diri dan dia bawa penumpang sekali untuk bunuh diri. Itu teori yang pertama. Jadi berdasarkan teori yang kedua pula oleh wartawan daripada Amerika Syarikat tu, dia katakan kemungkinan kapal terbang tersebut di-hijack oleh orang Rusia. Kenapa? Kenapa dia katakan sedemikian? Sebab selepas kehilangan MH370, 4 bulan kemudian, satu lagi kapal terbang emas, iaitu MH17, telah ditembak oleh Rusia. Jadi dia kaitkan kemungkinan MH370 ada kaitan dengan MH17 dan ada 3 orang penumpang orang Rusia berada dalam penerbangan tersebut. Dan dikatakan kalau ikut teorinya, 2 orang penumpang Rusia ni berpura-pura buat kecoh dalam kapal terbang, dan 1 orang dia masuk di bahagian komputer kapal terbang yang terletak berdekatan dengan pintu kokpit, pintu dengan berdekatan dengan pintu pilot.
Jadi dia masuk di situ dan dia kawal. Ya, dia stop satelit apa semua dan dia kawal penerbangan tersebut. Tapi menurut bekas pengarah MAS, dia kata mustahil untuk kawal kapal terbang di bahagian komputer tersebut. Tapi menurut wartawan tu tidak mustahil kerana pasti ada kelemahan setiap penerbangan kapal terbang. Dan mengikut teorinya, kapal terbang tersebut tidaklah dibawa ke Lautan Hindi, tapi dibawa ke kawasan Kazakhstan, ya, kawasan gurun Kazakhstan. Dia turun ataupun meletup di kawasan sana. Itu teori yang kedua. Tapi ramai orang kata teori tersebut gila dan tidak logik. Dan episod yang ketiga dia menceritakan teori yang ketiga, iaitu kapal MH370 telah dihijack oleh pesawat khas Amerika. Pesawat tu dia ada satu satelit bulat dekat hujung kapal terbang tu, dan dia boleh mengawal kapal terbang MH370 untuk dikawal lah supaya hilang daripada radar apa semua. Dan dikatakan kalau ikut teorinya, dia mengarahkan Kapten Zahari untuk menyerah diri untuk mendarat, tapi Kapten Zahari tidak mahu dan mereka hapuskan. Ini kerana teori tersebut timbul disebabkan ada barang dalam kargo tu sangat berharga, dan dikatakan barang tersebut dia berkaitan dengan drone, dia berkaitan dengan walkie-talkie, perhubungan. Wallahualam apakah barang tersebut, dan barang tersebut tidaklah di X-ray dan dibawa ke Beijing, dan kemungkinan barang tersebut sangat berharga dan Amerika sangat memerlukan barang itu. So ada beberapa lagi kisah-kisah yang dalam dokumentari ini. Di antaranya ada beberapa serpihan-serpihan yang dijumpa. Ada yang mengatakan serpihan tersebut adalah palsu, adalah diada-adakan. Memandang ada seorang lelaki, tiba-tiba dia jumpa beberapa serpihan dengan begitu mudah dan mengatakan kemungkinan dia itu perisik dari Rusia. Ya, betul juga lah kalau dipikirkan betul-betul, kenapa begitu mudah dia untuk jumpa serpihan-serpihan tu. Dan sepertinya serpihan tersebut dirancang oleh seseorang. Dan dalam dokumentari itu juga ada beberapa luahan hati keluarga yang terlibat lah, dan kita boleh dapat rasai lah macam mana kesedihan keluarga-keluarga itu. Sepertinya tergantung, tidak tahu di mana jasad, ya, mayat keluarga mereka. Mereka kata sekurang-kurangnya kalaupun meninggal dunia, mati, sekurang-kurangnya mereka nampak jasad dan kuburan mereka. Jadi benda ni masih misteri. Cuma ada satu yang saya kata orang confused lah, di mana ada seorang keluarga dari China. Dia katakan ketika mereka berkumpul dalam bilik, dia terima panggilan dari bapa dia. Bapa dia penumpang di kapal terbang MH370. Dia terima panggilan dan dia terkejut terima panggilan tu, dan dia jawab. Dan bila dia jawab panggilan tu, tapi panggilan tu tidak ada. Kemudian dia mengarahkan kepada keluarga-keluarga yang lain yang berkaitan untuk menghubungi keluarga mereka yang berada di MH370. Dan ada telefon yang dapat dihubungi dan ada telefon yang tidak dapat dihubungi. Kemudian dia mengarahkan Malaysia Airlines untuk kesan panggilan bapaknya tadi. Tapi Malaysia Airlines berkata mereka tidak ada teknologi untuk mengesan panggilan ayahnya. Jadi saya rasa itu di antara satu bukti. Ya, satu bukti tapi tidak ada dalam teori mereka. Satu bukti yang dikatakan bapaknya ada hubungi. Maksudnya, kalau bapaknya dapat hubungi, coverage telefon ada. Dan keluarga-keluarga lain telefon penumpang dalam MH370 ada bunyi. Maksudnya ada line, ada coverage, tapi tidak dapat dikesan. Tapi tidak ada pula teori yang mengatakan pasal keluarga mereka dapat hubungi. Dia habis begitu saja. Jadi saya confused tentang panggilan daripada ayah salah seorang penumpang tu. Macam mana panggilan tu boleh dibuat kepada anaknya, tapi bila disambut panggilan itu tiada. Dan teori tentang Diego Garcia juga ada disebut, tapi sedikit saja berbandingkan teori Diego Garcia sangat famous yang sampai katakan ada muka mereka serupa, tapi tidak ada dalam dokumentari ini. Pelik jugalah, ya. Sedangkan teori itu sangat kuat dan sangat heboh di Malaysia. Sampaikan Prince Smith buat video, ya, tentang itu sampai dikecam apa semua kan. Jadi
pelik kenapa teori tentang Diego Garcia tidak ada dalam dokumentari ini. Saya pelik. Ya, saya pelik kenapa tidak ada teori tersebut. Dan saya confused sama ada dokumentari ini telah dibuat oleh Amerika Syarikat, ya, dan cuba melindungi sesuatu tentang teori Diego Garcia. Apa-apa pun, anda kena tonton juga dokumentari ini, baru anda ada persoalan, ada jawapan. Ya, kalau anda ada ingin lontarkan komen, apakah anda boleh tinggalkan komen di bawah. Ya, banyak persoalan lagi yang saya ingin utarakan tentang MH370 ini. Apa-apa pun, kita doakan mudah-mudahan keluarga mangsa diberikan kekuatan, ya, kekuatan untuk menempuhi dugaan ini. Ya, kita doakan mudah-mudahan MH370 ini dapat satu jawapan yang solid, yang kukuh. Tapi, ini pengakhiran video saya. Tapi saya rasa satu hari nanti, sama ada 20 tahun akan datang, 30 tahun akan datang, kita akan pasti dapat jawapannya. Jawapan yang kukuh, yang solid tentang MH370. Tapi bila? Wallahualam. Tapi satu hari nanti saya pasti kita akan pasti dapat jawapannya. Sekian saja, Ali Bosku. Assalamualaikum.